Okay, ni pot pertama kita nak try. Bella nak. Boleh dekat sangat dengan tebing lah. Nampak dah ikannya tapi tak tahu ikan apa. Tahniah. Sekejap. Nak ambil gambar. Dia makan apa? Roti ke apa? Durian? Durian kan? Rabagi pagi ke? Saya rasa iyalah, dia orang lah tadi kat sana tu pun. Tapi sebab tak lepas masuk kan. Jangan lompat. Oh, kau ni lompat-lompat sampai
Tercabut aku punya ni ha. Akak ni dalam makcik-makcik terkejut. Duduk diam-diam, duduk diam-diam. Ha kan? Betul lah tu. Dekat moncong dia ni. Terlaga dengan dia. Tapi sebab dia gemuk, tak lepas lah masuk. Bila saya tarik, dia terpelanting. Okey, saya pakai mata kail lah. Nak masuk ni benda dia tak lepas. Dia ke tu, belakang dia tu?
Mami dapat tetapu. Baru nak samprotkan udang tu. Apa tu? Udang tadi. Tu potong lain. Oh, saya tak tahu ada dah potong. Dah. Saya potong lain. Potong ke dah samprot? Ah, okey okey. Mana? Counter ikan. Okey. Bagi tegang, bagi tegang. Jap, jap. Lagi saya pegang. Alhamdulillah. Ya. Oh, tu cik. Okey. Pakai balik umpan tu. Ditarik. Ombak. Biar je lah. Haa, balik biar. Sambil kita tunggu. Oh. Oh, baik-baik. Apakah? Kain. Labu sangat. Kita tunggu. Umpan kita mengena. Kita isi perut dulu. Abuk-abuk ni masuk kan? Ya, betul. Ambil tutup, ambil tutup. Dia pun datang juga nak makan malam. Good morning guys. Pagi ni kita nak sambung misi kita. Air pun dah makin surut tu. Harap-harap sempat nak makan lagi. Mai sini mai. Ya. Yeah. Kan. Biar satu lagi deck ni. Tengok sesuai tak nak mancing. Nak test tengok ikan lah ada tak.
Breakfast kita dah siap. Dia kata pukul 8:30. Awal pula. Alhamdulillah. So sambil kita makan, kita nak beraksi kejap kat sini. Kot-kot ada sangkut lagi si panau semalam tu. Belum hanyut dibawa ombak. Tersepit. Tersepit dekat batu tu kot. Tak puas hati. Ada plastik rupanya dia tu. Semalam kita pakai yang saiz ni ke? Ya. Yeah. Mata kail ni sayang. Kau cangkuk hidung sekarang lah. Ha, tu kau tindik. Bismillahirrahmanirrahim. Guys. Sembilan kot. Mana kelompok-kelompok belanak? Sembilan oi. Rezeki pertama pagi ni sembilang. Pastikan dalam ais malam. Kotak ais. Apa tu? Satu kip ais. Makin surut sangat dah air, tak sesuai dah. Tak sesuai dah, surut sangat dah air. Dekat belakang ni. Cuba tengok sekejap. Pantai depan ke belakang ni? Saya test sekejap.